saja tak nak bagi laluan. Hari ini, viral di media sosial, rakaman video memaparkan tindakan seorang pemandu kereta yang dikatakan sengaja tidak memberikan laluan kepada sebuah ambulans. Saja tak nak bagi laluan. Sementara itu, Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Noor Hisham Abdullah menerusi laman Facebook rasmi beliau memuat naik satu status memberi respons kepada video tersebut. Astaghfirullah, masih ada pemandu yang pentingkan diri sendiri sampai sengaja tidak memberikan laluan kepada pihak ambulans walaupun siren ambulans sudah lama dibunyikan di belakang kereta ini, tulisnya di laman Facebook.